Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita sambung bacaan kitab Tamyiz Ghafili kita yang berkaitan dengan silaturahim, iaitu menghubungkan silaturahim di antara kita. Ayat Al-Quran yang disebut sambungan daripada perbincangan kita, iaitu ayat Al-Quran daripada surah An-Nahl ayat 90 berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil, beriman kepada Allah dan berbuat baik dan mengerti kewajipan terhadap family, kerabat, terhadap, maksudnya terhadap hubungan silaturahim antara kerabat. Jadi daripada ayat ini disebutkan di sini, kata Abu Layth As-Samarqandi, saya merasa sangat gembira dan mula meresap iman dalam dadaku. Ya. Sebelum tu ada cerita sebelum ayat ini ada cerita, saya sambung balik semula, iaitu Uthman bin Ma'mun radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sahabat karib kepadaku, kata dia, kerana itu pertama aku masuk Islam, kata Uthman ini, hanya kerana malu kepadanya, kepada Rasulullah, sebab dia selalu menganjurkan kepadaku supaya masuk Islam. Dia selalu ajak masuk Islam. Maka aku pun masuk Islam, tetapi hatiku belum mantap kepada Islam. Dia kata dia tak begitu ni lagi, hanya bila masuk Islam tu atas malu tu dia masuk Islam bila Nabi ajak. Tiba-tiba dia kata pada satu hari saya duduk dengannya, duduk dengan Rasulullah. Tiba-tiba dia kata ia mengabaikan aku, seolah-olah ia berbicara dengan orang yang di sampingnya. Duduk dengan Rasulullah, tiba-tiba dia rasa Rasulullah ni macam tak pedulikan dia, abaikan dia dan mementingkan orang lain di sebelah dia. Kemudian dia menghadap kembali kepadaku. Rasulullah, bila lama sikit, Rasulullah pun menghadap balik kepada dia sambil bersabda, malaikat Jibril telah datang kepadaku membawa ayat. Malaikat Jibril datang kepadaku membawa ayat ni, peristiwa ni lah. Jadi ayat apa? Ayat yang saya bacakan tadi, iaitu ayat innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Ayat itu, sesungguhnya dia kata Allah menyuruh berlaku adil, beriman kepada Allah, dan berbuat baik dan mengerti kewajipan terhadap famili kerabat. Jadi di sini mungkin Allah agak mengingatkan Nabi supaya jangan abaikan Uthman yang ada di sebelah dia tu tadi tu, kan. Jadi mungkin dia begitu, maksudnya begitulah, kan. Jadi ini berkaitan dengan ayat itu. Jadi maka bila ayat itu turun, yang mana kata yang dia tadi tak rasa tak kecil hatilah. Dia tak kecil hatilah, mungkin dia kata Rasulullah abaikan dia, kan, begitunya. Tapi dia tak rasa kecil hatilah. Sebab apa? Sebab ayat ni turun. Ayat ni turun, dia kata bila ayat itu, maka dia kata saya rasa sangat gembira. Dia sangat seronok bila ayat itu turun, kata dia, dan mulai meresap dalam dadaku. Mula dia terasa. Dia masuk Islam dulu, dia kata mungkin tak begitu ni, kan, kerana atas sifat malu dengan Rasulullah. Tapi bila turun ayat ini dalam mengikatkan hubungan kasih sayang itu, ayat ini Allah melarang kita supaya jangan, orang kata, putuskan silaturahim tu, maknanya itu jangan abaikan kawan kita itu, maksudnya begitu. Jadi dia rasa terikat, dengan dia meresap iman dalam dadaku. Dia kata, maka aku bangun pergi kepada pakciknya Abu Talib. Dia bangun pergi kepada Abu Talib. Abu Talib ni bapa saudara Nabi. Dia pergi kepada Abu Talib dan saya memberitahu, dia memberitahu bahawa saya tadi duduk dengan anak saudara kamu, dengan anak ponakan lah, anak saudara lah, dengan saudara kamu, iaitu dengan Muhammad lah, dia kata.
Aku duduk dengan Muhammad, tiba-tiba turun ayat ini. Ayat apa? Ayat innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'il qurba ni. Turun ayat itu. Abu Talib berkata, bila ayat itu turun, Abu Talib berkata kepada dia, ikutlah Muhammad. Abu Talib kata, dia dah berimanlah dengan Muhammad, kan? Tapi berimannya itu dulu tak begitu inilah, kan? Tapi bila dah turun ayat ni, maka makin dekat dia dengan Rasulullah, beriman makin kuat. Jadi kata Abu Talib, ikutlah Muhammad, nescaya kamu untung dan terpimpin. Bila kamu ikut Muhammad ni, kamu akan mendapat keuntungan dan kamu akan menjadi yang terpimpin lah, dijagalah maksudnya. Demi Allah, dia kata, anak saudaraku itu hanya menganjurkan kepada akhlak dan budi yang baik. Jadi Abu Talib tu dia akui, dia kata bahawa anak saudaraku itu, dia kata Muhammad itu ialah dia tu, dia kata ya, menganjurkan akhlak dan budi yang sangat baik. Dia tu orang yang sangat berakhlak dan sangat baik budi pekertinya, dan dia suruh orang ajak buat baik, begitulah. Jika ia benar atau dusta, maka tidak mengajak kamu kecuali kepada kebaikan. Jadi sama ada benar atau dusta ke, dia ni tak akan ajak kamu selain daripada mengajak kamu kepada buat kebaikan. Ketika Nabi SAW mendengar suara Abu Talib demikian, bila Nabi dengar bapa saudaranya kata macam itu, maka dia ingin, ya, ia ingin kalau ia masuk Islam, dia teringinlah maksudnya kalau dapat bapa saudara itu masuk Islam, macam mana yang Uthman tadi, ya begitu ya, Uthman bin Ma'un tadi, begitu, saya kata begitu. Maka diajaknya masuk Islam, diajaklah saudara itu yang sama-sama masuk Islam, macam diajak yang sahabat yang ceritakan tadi itu. Abu Talib, tetapi Abu Talib menolak. Abu Talib menolak, ya, tak buka pintu hati dia menolak, ya. Jadi bila Abu Talib tolak tu, maka turunlah ayat yang kata innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Jadi Allah kata, sungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang kamu sayangi. Kamu sayang dia macam mana pun, kamu tak boleh bagi hidayah kepada dia, tak boleh buka pintu hati dia, ya. Tetapi Allah memberi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Allah akan bagi hidayah kepada siapa yang dia kehendaki. Jadi maknanya dalam hal ini, ya, kita ni boleh berusaha, ya, untuk mengajak orang tu, dalam istilah ini mengajak orang buat baik. Kita boleh berusaha untuk ajak orang baik, lebih-lebih boleh berusaha untuk nak mengajak supaya orang tu beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Tapi soal orang tu beriman ataupun tidak, maksudnya itu hak Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi usaha kita ke arah untuk nak mengajak orang tu beriman, maka itu merupakan satu ibadat yang sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Adalah bahagian pahala yang kita dapat, walaupun maksudnya usaha kita tu tak berjaya. Kita tak berjayalah nak mengajak dia ke arah untuk dia nak Islam, ikut Islam bersama kita, ataupun kita tak berjaya nak mengajak dia nak mengubah perangai dia. Kalau kita kaitkan dengan masyarakat kita hari inilah, ada orang yang berat nak datang ke masjid, kan, berat nak datang ke surau, kan, kita pujuk-pujuklah, ajak dia, kan, ya, kita ajak, tapi dia berat juga nak datang. Itu tak apa, kita dah usaha dah. Dalam ni kita dah usaha dah untuk melaksanakan kebaikan kepada dia. Tapi kalau dah dia tak nak, itu bukan kuasa kita lah, itu kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi disebut dekat sini, maksudnya atas hubungan silaturahim itulah, atas kerana kesayangan kita, cinta kita antara manusia itu, maksudnya kita kena ajak dia kepada kebaikan. Tak kira lah orang tu dia Islam, lebih-lebih mengajak kepada Islam lah, ataupun dia mungkinnya bukan dia Islam, dia nak ngajak dia kepada kebaikan. Itu pun bukan satu tindakan yang baik juga, sebab Islam tu mengarah kebaikan. Permulaannya tu begitulah, ajak tu. Walaupun dia pada hakikatnya mungkin dia tak suka, tak seronok, tapi oleh kerana malu Allah dengan kita, maka dia pun ikut dekat sikit-sikit, kan. Kita tak apalah, macam disebutkan tadi lah, dia mula-mula tu kerana Nabi tu ajak dia, kan, jadi dia pun segan, kita tekan malu, dia ikut, tapi hatinya tak sepenuh. Kan begitu juga kita ajak, kan, ada kawan tu ikut kita, kan, tapi dia tak. Tapi sampai tu ketika bila Allah nak buka pintu hati dia, maka Allah akan tunjuk jalan kepada dia. Jadi dengan apa? Dengan usaha kita untuk supaya kita ni, orang kata, membuka jalan kepada dia untuk supaya. Jadi ini merupakan satu ikatan
silaturahim. Maknanya hubungan silaturahim di antara kita. Sebab tu kita ni dikendaki berlaku baik kepada siapa saja. Sama ada orang Islam ke orang bukan Islam. Ya, apatah lagi dengan orang yang bukan Islam. Maka kita mesti buat baik kepada mereka. Dengan kebaikan itu dapat mengikat hubungan. Ya, tertarik dia, terpengaruh dia, terpikat dia dengan apa yang kita buat kebaikan itu. Dengan sebab itu mungkin dia akan ikut apa yang kita ajak dia kepada kebaikan. Lebih-lebih dalam soal-soal da'i, soal-soal dakwah ini. Maka dalam hal dakwah ni kita boleh pilih-pilih. Ada kita hari ini kadang-kadang kita pilih nak berdakwah kepada orang ni, tak, berdakwah ni kepada semua orang. Ya, tak mana dia tu kafir harbi ke kafir apa, kita kena ajak dia Islam. Ya, hari ini kadang-kadang kita boleh putus hubungan dengan orang kafir. Bila kita putus hubungan, habislah dakwah kita, tak ada lagi lah. Kan? Maka kita tak boleh putus, kita mesti ikatkan hubungan. Tapi ikatlah hubungan tu maksudnya dalam seperti mana panduan yang disebut Rasulullah SAW lah, bagaimana nak bergaul dengan orang yang bukan Islam, kan? Ada cara-caranya dan sebagainya. Tapi kalau kita putus langsung, kan? Tak adalah usaha kita ke arah untuk nak mengajak mereka kepada Islam, kepada kebaikan itu, kan? Jadi dalam hal ini maka itu kebaikan yang dikatakan silaturahim itu. Maknanya kita ni kalau sentiasa baik di antara kita, ya, maksudnya lebih-lebih kalau kita baik antara kita, maka kebaikan itu akan mengikatkan hubungan kita. Mungkin keadaan kita boleh berubah, ya. Mungkin contohnya kita ahli keluarga, ya, orang ahli surau, ahli masjid dan sebagainya. Kalau kita rapat hubungan itu, maka akan menjadi satu ikatan yang kuat kepada kita, ya. Dalam hal ini itu maknanya satu tim yang kuat kepada kita untuk nak melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala, mungkin dalam bentuk dakwah ke dan sebagainya, mungkin dalam bentuk pengajaran yang tertentu ke dan sebagainya, kan? Jadi itu. Okey, dalam hal ini maka kita petik sikit, ya, kata Abu Lais, pengarang kitab ini. Abu Lais mengatakan, Abu Lais As-Samarqandi berkata, jika seorang itu dekat dengan family-nya ataupun dengan keluarganya, ya, dengan kawan-kawannya, maka hubungan family itu merupakan hadiah, ya, dia berupa hadiah dan silaturahim. Silaturahim merupakan hadiah dan silaturahim. Itu ni dalam kurungan ziarah. Jika tidak dapat membantu, kita ziarahlah, kan? Jika kita ni tak dapat membantu dalam hubungan silaturahim itu, tak dapat kita nak membantu dia dengan harta kita, mungkin mengikat silaturahim ni dengan bantuan harta. Kita bagi dia makan, kita bagi dia apa semua, kan? Jadi itu dikatakan dapat mengikatkan hubungan silaturahim. Mungkin tak dapat dengan harta, mungkin maka cukup dengan tenaga. Mungkin kita ada tenaga, kita boleh bantu dia, ya, dengan tenaga kita. Mungkin tolong angkat dia ke, tolong apa kan sebagainya, ya. Dan jika kita mungkin tak boleh dengan tenaga, mungkin dengan hubungan, ya. Mungkin jika jauh maka hubungannya dengan surat menyurat. Zaman dululah kalau jauh kita tulis surat, kan, nak ikatkan silaturahim tu, ya. Kalau dekat macam ni kita sampaikan salam, kan. Dan dia kata lagi, dan jika dapat mendatangi maka itu lebih baiklah. Kalau dapat kita ziarah dia kan, itu lebih baik, dia kata. Jadi maknanya ziarah itu juga merupakan sebagai satu amalan yang mengikatkan silaturahim di antara kita, ya. Jadi bila ikat silaturahim ni, apa keuntungan yang kita dapat? Ya, apa keuntungan? Jadi di sini disenaraikan 10 keuntungan yang kita dapat. Maknanya kita akan dapat untung 10 keuntungan yang kita dapat hasil daripada, dia kata, silaturahim itu. Ya, bila kita ikat silaturahim tu mungkin dengan cara kita bagi harta tadi, sedekah, hadiah dan sebagainya. Mungkin cara kita tulis surat, hubungi. Mungkin cara sekarang ni mungkin kita telefon, ya, mungkin kita WhatsApp, kan. Bagi salam dalam WhatsApp sekarang ni ramai, kan, kadang-kadang begitu. Kadang-kadang sampai tak boleh nak jawab kita, banyak sangat, kan. Orang kawan-kawan banyak sangat, kan. Begitu keadaan. Itu maksudnya hubungan silaturahim, kan. Mungkin dengan cara kita katakan ziarah. Kan, ini zaman Covid ni susah kita nak ziarah, kan. Jadi mungkin kita dengan kita telefon, dengan kita WhatsApp dan sebagainya. Dengan cara yang macam tadi itu, kita akan dapat 10 keuntungan. Apa dia keuntungan itu? Disebut oleh sama Abu Lais As-Samarqandi ni, dia kata
10 keuntungan itu yang pertama dia kata dapat keredaan Allah. Ni Allah redha. Pertama ni Allah redha. Allah suka. Kan? Allah sangat suka. Ya, sebab apa? Keredaan Allah sebab Allah menyuruh bersilaturahim. Allah suruh kita ni. Ya, perintah Allah tu bila Allah suruh ni kita buat, tentulah Allah suka. Kan? Allah suruh kita solat dan sembahyang, tentulah Allah suka, kan? Allah akan bagi segala-galanya nikmat, rezeki dan sebagainya, nikmat kepada kita. Kan? Itu antara yang pertama. Ya, orang yang dapat mengikatkan silaturahim ya, dengan Allah tu. Hubungan dengan Allah dulu. Hablum minallah, hablum minannas. Tapi bila kita buat hubungan tu, yang pertama sekali dia kata hablum minallah, hubungan dengan Allah. Kita ikut perintah Allah. Allah kata ya, hubungan silaturahim, kan, eratkan silaturahim. Lebih-lebih lagi dengan keluarga kita, dengan family kita. Kemudian yang kedua, keuntungan yang kedua dia kata mengembirakan mereka, kerana ada hadis yang mengatakan bahawa seutama-utama amal ialah menyenangkan orang mukmin. Jadi maksudnya mengembirakan orang mukmin, orang lain. Ya, mengembirakan orang lain. Dia mengembirakan hati orang mukmin. Maksudnya bila kita ikat silaturahim tu, maksudnya orang mukmin ni suka dengan kita. Ya, kita bagi harta kita, hadiah kepada dia. Kita bagi macam-macam lah kita katakan. Kan? Pertolongan kepada dia dan sebagainya. Tentu dia suka. Kan? Allah tu suka, kan? Jadi bila dengan suka itu, maka itu dikatakan dapat, ya, kata amalan, keutamaan amalan itu ialah amalan yang menyenangkan. Seronok dia, senang hati dia. Kalau dia tu susah, dalam keadaan susah, maka kita bantu dia, dia rasa senang, kan? Jadi ini, jadi maksudnya orang yang kita ikat silaturahim tu pasti akan rasa senang dengan kita, kan? Itu yang kedua. Yang ketiga dia kata kegembiraan malaikat, kerana malaikat senang dengan silaturahim. Malaikat. Jadi hubungan dengan Allah tadi satu, ya, Allah dah redha, Allah suka. Kemudian malaikat juga begitu, ya, malaikat, ya, sangat dia kata senang, ya, dengan keadaan silaturahim ini. Sebab apa? Sebab malaikat merupakan orang yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang paling beriman lah, orang sentiasa beribadat, kan, begitu silaturahim. Dan kita pun kalau hubungan kita ni baik dengan malaikat, ya, hubungan silaturahim itu lagi baiklah. Sebenarnya kita wajib percaya kepada malaikat. Ada malaikat kanan kita, ada kiri kanan. Bila kita kenal dengan malaikat yang ada di mana-mana sahaja, maka kita akan jadi senang. Kita akan jadi senang, ya, minta, kita akan jadi senang, ya. Maksudnya kita nak buat sesuatu, kita rasa janggal lah. Sebab apa? Malaikat ada bersama dengan kita. Allah melihat kita. Itu yang ketiga, kegembiraan para malaikat, ya, makhluk, ya. Dan yang keempat dia kata mendapat pujian kaum muslimin. Jadi biasanya orang yang baik ini biasanya akan mendapat pujian daripada orang-orang muslimin, orang-orang Islam semualah, ya, orang yang baik hubungan, orang tak ada musuh, kan? Kalau orang ada musuh ni banyak orang benci, kan? Jadi bila orang tak ada musuh ni, maksudnya orang seronok, orang suka, tak segan, tak macam Nabi kita Muhammad SAW. Mana dia ada musuh, dia tak ada musuh, kan? Kita katakan, dia boleh berkawan dengan siapa? Dengan budak-budak dia boleh kawan, ya, dengan orang tua dia boleh kawan, dengan orang muda pun dia boleh berkawan, maksudnya. Jadi dia boleh, ya, masuk semua bahagian. Ini menjadikan orang akan gembira, akan seronok, kan? Kita pun kita kata kalau kita ni mesra, kita kata mesra pelanggan, orang kata hari ni, kan, mesra pelanggan tentu orang suka, ya, mesra pelanggan, kan? Kalau tak mesra pelanggan, orang tak sukalah. Sebab mesra pelanggan ni maksud orang tu baik, kan? Kalau saya dekat office tu, bila orang masuk office dia, kan, apa boleh saya bantu tuan? Kan, itu ucapan mesra pelanggan, bukan buat tak tahu je, masa muka dan sebagainya, kan. Jadi itu, kan, itu mesra pelanggan. Maksudnya pujian kita akan dapat, ya, orang akan respect, orang akan hormat, orang akan puji tentang kebaikan orang yang mengikatkan silaturahim tadi. Kemudian yang kelima, yang ini yang iblis tak suka. Kan, iblis tak suka. Iblis tak suka. Iblis suka ni hak yang putus hubungan. Hak yang ikat hubungan ni iblis tak suka. Sebab tu
gangguan kepada orang berkahwin tu banyak. Kan? Dia cari jalan supaya nak bergaduh aja suami isteri tu kan. Dia kerja iblis lah maksudnya. Dia tak suka. Sedangkan Allah suruh buat baik antara suami dengan isteri kan. Allah pelanggan suruh buat baik, suruh orang kata ikatkan silaturahim. Tapi iblis memang tak nak. Kan? Iblis memang tak suka dalam ni. Jadi ini perkara yang iblis tak sukalah. Jadi kalau kita ni manusia yang orang kata iblis tak suka dengan kita, itu manusia yang baik lah. Kan? Sebab tu dalam kisah iblis datang jumpa dengan Nabi, ya. Nak berdialog dengan Nabi. Ya. Kemudian antara dialog tu dia kata ada berapa perkara, berapa musuh, dia kata. Ada berapa kalangan ada berapa musuh daripada kalangan umat kamu, betul kan? Jadi bila disebut begitu, iblis kata, Nabi tanya iblis kata musuh aku yang pertama sekali kamulah, iaitu Rasulullah SAW. Kemudian musuh yang kedua imam yang adil. Imam yang adil maksudnya ketua-ketua ataupun pemimpin yang berlaku adil, kan? Jadi yang berikutnya, antaranya berikutnya yang daripada 15 ke sebenarnya, antaranya yang inilah, iblis yang mengatakan, yang menyebabkan iblis tak suka tadi. Apabila yang kita lakukan itu maksudnya yang berpihak kepada kebaikan yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, contohnya ikatan silaturahim tadi, ini Allah suruh, Allah redha dengan apa yang kita lakukan. Yang ni iblis tak suka, kan? Jadi bila iblis tak suka maksudnya macamlah iblis tak suka dengan Rasulullah. Bila iblis tak suka dengan Rasulullah maksudnya kita pun samalah seperti mana kita kata nak sama Rasulullah, tak boleh kan? Tapi maksudnya akan dapat sama bahagian pahala dengan dengan apa yang dilakukan, apa yang Allah perintahkan, supaya kita ni jangan putuskan hubungan silaturahim, kan? Okey. Kemudian yang keenam dia kata, bila orang ni mesra pelanggan ataupun orang ni yang iblis tak suka dan sebagainya, yang keenam dia kata menambahkan umur. Jadi menambahkan umur ni maksudnya umur dia panjang lah, ya. Jadi dalam istilah umur panjang ni ada orang banyaklah perbahasan, ya. Ada orang tu dia pendek umur, ya, tapi amalannya banyak, kan? Walaupun dia pendek umur, kan, tapi amalan banyak. Amalannya itu boleh mengekalkan pahalanya walaupun dia dah mati. Itu dia kata panjang umur jugalah, kan? Macam kita katakan dia bersedekah tadi, dia buat ibadat, ya, dia kata sedekah jariah tadi, ya, kemudian dia bagi ilmu dia. Jadi selama mana dia ilmunya ada dilaksanakan, selama mana sedekah dia itu dilakukan oleh orang yang hidup ni, pada orang yang hidup tu, maka pahalanya takkan berterusan walaupun dia sudah mati. Mungkin itu juga istilah dia kata panjang umur dalam beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketujuh iaitu dia kata menjadi keberkatan rezekinya. Jadi rezeki kita ni akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila kita ni ada hubungan baik, ya, di antara kita, iaitu hubungan persaudaraan di antara kita, silaturahim. Yang ke-8 dia kata menyenangkan orang-orang yang telah mati. Kerana orang yang meninggalkan itu senang jika anak cucunya tu bersilaturahim. Jadi bila orang tu dah mati, dia rasa senang. Seronok, senang. Sebab itu ada hadis yang disebutkan, bila berlaku kematian, seorang tu mati, misalnya seorang bapa dah mati, anak tu macam mana? Apa yang sakutnya yang anak tu boleh lakukan yang boleh menyebabkan senang hati bapaknya itu setelah mati? Di sana mungkin kita anak yang mendoakan, ya, mendoakan kedua ibu bapaknya, waladun salih yad'ulah. Tapi dalam hal yang lain, anak tu kena berubah menjadi orang yang baik. Barulah keadaan mak bapaknya yang dah meninggal tu senang. Jadi berubah jadi baik maksudnya. Mungkin semayang kena tepatkan, ya. Mungkin segala amalan yang lain lah maksudnya, ya, dibuatkan benda itu dengan tujuan kenapa? Kerana kita nak menyenangkan hati orang yang bapa kita, mak kita yang telah kembali ke rahmatullah. Tapi hari ini kita takut, bukan menyenangkan, menyusahkan.
Ya, kadang-kadang masa hidup tu mak bapak ni dah orang kata bagi tahu kepada orang ramai lah, bagi tahu kepada masyarakat lah, ni tanah hari ni aku nak wakaf kan, sebagainya untuk nak buat ya kebajikan lah, mungkin buat masjid ke surau ke dan sebagainya kan. Aku dah fidyah, aku dah bagilah, aku dah hadiah kepada dia kan. Adalah saksi-saksinya, tapi orang dulu dia tak bertulis dah saksinya, dengan orang aja kan. Tapi bila dah mak dia dah meninggal, dah mati dah, bapak dia dah meninggal, dah mati dah, kemudian ini berlaku kadang-kadang kepada anak angkat kan, anak angkat, bukan anak sendiri, anak angkat kan. Dia beritahu lah, dia kata ni anak angkat, dia sayang anak angkat ni, anak angkat dia ni, anak bela dia ni, jadi aku bahagian tapak rumah ni aku bagilah kat dia, saksinya begini-begini, tapi tak tukar nama ya. Dalam geran tak tukar nama masih nama anak dia, itu nama anak lah kan. Bila bapak dia tak ada lagi dah, jadi berdasarkan ada setengah orang dah buat rumah dah, siap dah buat. Dia kata masa hidup dia tak apa duduk kat sini, dia kata akhirnya bagi kan, begitu keadaan dia kan. Dia pun buat. Bila dah meninggal bapak dia, dia suruh orang tu pindah kan, pindah. Dia kata ini bukan tanah awak, ini awak nak angkat saja, awak tak dapat, dia kata kan. Begitu keadaannya. Ini kalau by law memang betul lah kita katakan, tak boleh sebab nama dia, memang kena pindah lah. Tapi berdasarkan kepada perjanjian, bagi orang kata orang yang beriman tadi kan, ada saksinya dan sebagainya, yang masih hidup lagi dan sebagainya, patutnya dia kena laksanakanlah perintah yang bapa dia sebutkan tadi itu kan. Bila melaksanakan perintah itu, maka dia akan teruskan melaksanakan ibadat yang bapa dia lah dia lakukan. Tapi bila dia halau orang tu keluar, maka putuslah ibadat itu, tak ada lagi dah kan. Ini yang malang berlaku pada hari inilah, kita nampak begitu keadaannya, banyak berlaku begitu. Sebab orang dulu dia pakai bagi-bagi je kan, tak payah ni, tak sempat nak pergi pejabat tanah ke nak uruskan benda-benda yang macam itu ya. Okey. Hukum yang ke-9, iaitu memupuk rasa cinta di kalangan family. Maksudnya bila kita buat keadaan hubungannya seronoklah, keluarga tu akan jadi baik. Kalau adik-beradik akan jadi baik antara kita, hubungan silaturahim tu kan. Dan yang ke-10 iaitu bertambahnya pahala jika kita mati. Maksudnya bila kita mati ni, maksudnya orang sentiasa ya mengikirkan tentang kebaikan kita. Sebab apa? Sebab selalu ingat kepadanya jika telah mati dan mendoakan kepada kebaikannya. Bila dia tinggal kebaikan banyak sebagainya, buat bakti kepada masyarakat dan sebagainya, kecuali macam wakil ayat kita katakan kan, begitu kan. Jadi bila dia mati, maksudnya orang akan ingat, orang kenang jasa-jasanya itu. Jadi dia akan mendapat pahala yang sangat banyak insya-Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi itulah 10 ya keuntungan yang didapati oleh orang yang mengikatkan silaturahim ya. Jadi insya-Allah kita akan sambung dalam perbincangan yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.